almost 50% have responded lah. And out of the 50, almost 50% tu, 97% yang bersetuju. So sekarang ni it's going for all the small group punya engagement. Pasal ada banyak misunderstanding ni pasal zaman social media ni, orang yang tak tahu pun boleh cakap, ya, tu yang masalahnya. So bila orang yang tak faham, orang yang tak yang ada agenda dan sebagainya, semua buat macam-macam punya tuduhan, maka inilah yang menjadi masalah, kerana ianya menimbulkan banyak kekeliruan. Mengikut Akta Pengambilan Tanah 1960, pihak berkuasa negeri boleh mengambil mana-mana tanah secara paksa dengan pampasan. Pada 24 Oktober lalu, kerajaan membuat tawaran baru kepada penduduk Kampung Baru untuk membeli tanah yang terbabit dalam pembangunan semula pada harga RM1,000 satu kaki persegi berbanding RM850 sebelum ini. Berdasarkan harga baru itu, RM850 adalah secara pulangan tunai dan baki RM155 berbentuk pulangan dalam pegangan saham.